Hello dan assalamualaikum, bersama saya Safwan. Dan hari ini kita akan bermain Slender Mirror World. Nampak macam menarik tanpa memasa. Let's go. Apa ni? 100? What? Apa ni? Ada 100 nyawa tu kat atas tu. Slender Mirror World. Lama gila weh tak main Slender. Hello? Hello? It's Daddy. I'm sorry, Kyle. Daddy won't be home so soon. I have another meeting tonight. I bought some bread this morning and left it in the kitchen. Okay. Go and grab a bite. Okay. I will bring some food once I reach home. Right. Mari kita makan roti. Daddy is not home. So apa ada kat ruang tamu? Ada flashlight. Okay. Kenapa satu? Kenapa tak? Oh, kenapa tak F? Jam pukul apa? Pukul 12. Selalu game-game macam ni tu lah. Pukul 12. Old chest. Alamak, kena ada kod ke? Show cursor. Oh, padlock. Okay, so aku kena cari kod lah untuk padlock ni. Okay. 8 5, 3 lah. 3 ni macam 8. Ya, 8, 5, 3. Eh, salah jalan lagi. 8, 5, 3 rupanya. Nampak macam 8, 5, 8. My bad. 8, 5, 3. There you go. There we go. Kunci telah pun dibuka. Rotate. Sekejap. Okay, then. Buka lah gua ya. Yup. Kunci, old chest. Right, basement key. Wah. Apa lagi ada kat situ? Buku. Buku apa ni? Okay. So, kita nak pergi basement ke ni? Oh, no. Right. Sudah tiba masanya untuk kita pergi ke basement. Ada piano. Ada fuse. Oh. Apa benda interact? Apa benda tadi aku nampak? Ada benda interact. You need to something to reach the electricity box. Oh, betul lah. Daripada tadi aku duduk nak tekan. Kena tunggu warna merah eh. I see, okay. Daripada tadi, okay. So, what now? Apa dia buka? Dia buka apa? Woi! Ya Allah. Right, game ni macam buggy sikit tapi okay lah. I'm not scared. I am scared. Orang tengah fokus. I need to take a rest now. Selamat malam. Tutup pintu. Tidur. Eh? Tidur. Okay. Oh, kat luar lah. Oh, ini mimpi weh. Wow. Ada Slenderman. Wait, what? Dia makan aku punya ni? Dia makan aku punya jantung? Kau tengok tu, woi! Slenderman! Lari! So, dia tak adalah macam lagu gempak ke apa. Dia macam cuba nak menakutkan aku je. Tuah, nampak? Right, cool. Gerak lupa beroja. Area close. Don't care. Ni. Okay. Alright. Ya apa? Weh, apa tu? Waalaikumsalam! Masuk ni. The door knocking sound come from the front door. Okay. Pintu depan. Siapa tu? Hey! Aku dekat tempat ritual apa pula ni. Aku kena tangkap kan dengan Slenderman tu. Oh. Oh, boleh hakor-pakor. Oh, what for? Untuk atas tu eh? Hop. Okay, apa ada atas ni? Coal gate ke tu? Ini apa benda mandi lilin ni? Ha? Huh? Oh, aku kena keluar ikut tingkap. Hop. There you go. Right. Turun tangga. Huh.
Ni macam Resident Evil lah ni. Lepas tu turun tangga lagi, tangga simulator. Lepas tu turun lagi tangga, tangga simulator. So dia bukanlah insta death lah, dia macam ada nyawa lah kan. So okey lah. Right. Aku dah keluar. What? Oh. Okay. So aku rasa kita pergi belah sini ke, belah kiri ke, belah kanan. Private show XXX. Banyak TV terpakai. Wajah. Terkejut aku. Aku dah tengok belakang tadi tapi macam tak nak. Oh, gear. Here we go. We got the gear. Gerak lupa proje guys. Ya, nasib baik bukan backtrack. Gear memang dekat-dekat sini. Okay, ni bunyi. Ni bunyi. Okay. Diam. Pencet kipas. So, aku kena pergi straight je. Lantar flashlight ni on je lah. Tutup pintu. Masuk gear. Dan yang esok mata kaji smarty lom. What? Kau nak apa? Kau masuk sini kot. Okay. Okay, apa ada kat sini? Sabar. Adam Cash Key. Adam tu siapa pula? Kawan kita ke apa? Adam Cash Key ni. Adam Cash Key. Adam. Hey! Hey, what? Apa lah? Oh, regen. Apa benda siap kau makan? Apa benda weh? Okay, rejen. Sekejap. Oh my goodness. Apa benda siap KMP kat luar? Okay, nasib bukan auto ni. Auto kill. Ni macam bagi makanan. Ni macam kena sesa. Weh, ni dia buat apa ni? Sarah Cash Key. Oh, so Adam Sarah. Ni macam banyak penjara, so yup. Bebaslah kau. Bebas. Dah. Adam dengan Sarah, diorang dah mati kot. Dah, diorang dah bebas. So aku boleh save. Right. Benda boleh save kan, pakai lah. Oh, tu Adam dengan Sarah. Bye Adam, bye Sarah. Jumpa lagi. Aku just ikut dia orang pergi mana kot. Dah, aku dah pakai semua gate kan sekarang. Woo! Habis dah part 1. Let's go. There we go. Itulah dia, Slender Mirror World. Aku tak pasti, mungkin kanak-kanak yang kena tangkap dengan Slenderman untuk game ni akan dibawa ke dunia macam cermin lah. Sebab tu kita tak nampak Adam dengan Sarah macam bentuk dia sebenar. Mungkin dia orang pun nampak aku bentuk macam bayang-bayang tu kan. So kita tak sabar nak tunggu part tu. Terima kasih kerana menonton. Kalau korang suka dengan video ni, macam biasa, like, comment, share. Yang penting subscribe untuk korang tahu video yang baru. Kita akan jumpa lagi. Assalamualaikum dan bye-bye.